Video ini dibawakan oleh Financial Faiz, Takaful Hibah, Properties, LPPSA dan ASB Financing. Ha, mesti ramai korang pernah dengar orang suruh beli rumah lelong sebab rumah lelong ni berbaloi. Eh, betul ke? Beli rumah lelong memang ada banyak risiko, tapi samalah investment apa-apa pun akan ada risiko. Yang penting, you tahu apakah risiko-risiko dia. So, apa lagi? Let's jump! Hey guys, very very good news. Ingat tak dulu I pernah cerita, I complain lah kat korang, I pay subscriber ni female cuma 17% je. Wow, sekarang ni bila I buka balik, I check balik, female dah ada 22%. Not bad. Okay, risiko beli rumah lelong yang nombor 1 adalah kerosakan di luar jangkaan. Dekat dalam POS, Proclamation of Sale tu, akan ada alamat rumah tersebut lah. Since rumah tu memang ada, you boleh je melawat rumah tu. You boleh tengok dari luar lah. Sebab dalam tu selalunya akan ada orang. Kalau tak ada orang pun, rumah tu akan berkunci. Kalau you beli rumah subsale, agent tu boleh negotiate dengan owner ataupun penyewa untuk kasih you sebagai bakal pembeli untuk masuk rumah tu dan tengok paip bocor ke, ada sarang tebuan ke, ada benda hinggap kat dalam rumah tu ke. You masuk je baru tak nak lah, ada 8 ekor kat sini. Basically, apa yang cakap ni adalah rumah lelong ni you tak boleh masuk lah, dan you tak tahu keadaan sebenar dia. Kalau rumah tu rumah apartment lah, ya, since you are not supposed to be there officially, you pun tak boleh nak masuk pekarangan rumah tu. You tak tahu tempat tu macam mana, management dia macam mana. Risiko nombor 2 beli rumah lelong adalah kos-kos ataupun tunggakan-tunggakan yang melekat dekat unit yang you beli tu. Untuk orang yang tak fasih dalam lelong, dia tak nampak benda ni. Dia kata benda ni adalah hidden cost. Tapi orang yang dah biasa beli rumah lelong, dia dah cega-cega dah. Dia akan tengok dekat dalam POS tadi tu, Proclamation of Sale, untuk tengok apakah cost yang bank akan cover dan apakah cost yang bank suruh you cover sendiri. Untuk sesetengah cost tertunggak ni, you boleh selesaikan tunggakan tu, lepas tu you boleh claim balik daripada bank. Tapi ada yang memang akan burn. Benda tu memang you kena bayar sendiri. Typically, ya, untuk tunggakan, bil-bil api, air dan juga pembentungan, memang bank tak akan cover. It is on you untuk selesaikannya. Tapi tak semestinya you kena bayar semua tunggakan tu. Sometimes dengan kontrak lelongan tu yang you dah menang tu, you boleh pergi dekat TNB untuk kata, saya adalah pemilik baru, tunggakan yang you ada ni adalah dengan pemilik lama atas nama orang lain. Jadi you sebagai pemilik baru kena register a new account lah dengan TNB untuk unit tu. Untuk bil air pula, dia depends. Bil air dibayar kepada management ataupun dibayar kepada Syabas contohnya. Biasanya kalau bil air dibayar kepada management, bank memang tak akan cover lah. Untuk pembentungan pula, pemilik baru tak payah nak settlekan, cuma tukar nama sahaja. Lepas tu ada juga tunggakan-tunggakan untuk cukai-cukai tanah, cukai taksiran. Biasanya bank akan cover tunggakan ni, tapi you kena check the POS. Janganlah bila dah menang nanti baru nak terkejut. Tapi sebenarnya yang paling mahal, yang paling orang terkejut lah, benda ni boleh check sebelum beli, boleh check dengan management. Tapi ada orang dia tak nampak benda ni, dia nampak harga rumah murah, dia terus bid dekat rumah tu. Tunggakan bayaran maintenance, yang ini memang bayar dekat management satu property tu lah. You bayangkanlah orang tu duduk rumah flat, rumah dia sampai kena lelong. You rasa dia akan bayar ke dia punya maintenance tu dekat management untuk 5 tahun atau 10 tahun yang kebelakangan ni? Typically memang tak lah. Orang yang main rumah lelong ni, dia dah tahu pasal benda ni. Dia akan call management untuk check. Kalau maintenance untuk jaga rumah flat tu RM100 sebulan, setahun dah RM1,200, kalau 10 tahun tak RM12,000. Semua tu is on you, eh, between you dengan management. Tapi ada juga bank yang tolong bayarkan, ataupun ada juga GMB yang kata dia cuma minta 6 tahun yang kebelakangan sahaja sebab ada akta had masa. Tapi benda semua ni adalah berlainan daripada satu unit lelong kepada unit lelong yang lagi satu. You tak boleh pukul rata sahaja. You kena buat you pay due diligence sebelum you bid, sebab benda ni semua melekat dekat unit tu dan you lah pemilik unit yang terbaru. You bertanggungjawab untuk settlekan semua tu. Kalau tak, rumah you pula yang kena lelong nanti. Tak, I cakap banyak pasal risiko-risiko ni, tapi I faham ada juga yang nak membeli rumah. Tak kisahlah rumah under construction ke, rumah subsale ke, rumah lelong, ataupun nak refinance rumah you sendiri untuk releasekan capital untuk buat investment dekat tempat lain. If you perlukan services macam tu, feel free to contact me and my team. I boleh arrangekan dengan IP kenalan-kenalan dalam industri ni untuk selesaikan masalah you daripada A sampai Z, daripada bayar booking sampai dapat kunci. Klik WhatsApp link dekat dalam video description di bawah untuk get in touch with us. Risiko nombor 3 pula adalah you punya 10% yang you dah bayar selepas you menang you punya lelongan tu boleh di forfeitkan kalau you tak proceed. Dan alasan untuk tak proceed ni boleh datang daripada apa-apa sajalah. Nombor 1 adalah you punya bank officer tu lambat buat kerja ataupun dia salah
buat kerja. You patut ada 3 campur 1 bulan, 4 bulan untuk settlekan benda ni semua. Tapi dia sebulan pun tak habis untuk settlekan loan application tu. Sebab itulah ada some bankers memang dia tak nak buat langsung application untuk orang nak beli rumah lelong. Sebab kalau ada kelewatan dan kelewatan tu datang daripada dia ataupun dia punya bank sendiri, kadang-kadang yelah, you bekerja dengan bank, you kena rely on other people punya kerja juga. Contohnya credit controller ke lambat buat kerja, lambat bagi decision, bank officer tu juga yang akan kena. Lepas tu ada juga isu di mana property tu dikenakan private caveat. Bila property tu kena private caveat dan bank boleh nampak benda ni, kebanyakan bank akan tarik balik di application ataupun offer yang sudah diberi kan. Benda ni boleh berlaku sebab bank tak nak lah stuck in the limbo di mana offer tu ada tapi tak boleh release kepada penjual, sebab memang property tu tak boleh ditransfer kan sampailah private caveat tu ditarik balik. So now you pembeli, duit you stuck dekat situ 10%, tak ada bank nak offer you duit untuk beli property tu. Apa option you ada? Sama ada you ambil personal loan ataupun you pergi tarik balik you punya pembelian tu, burn 10%. This is why for people yang nak beli rumah lelong ni, kadang-kadang dia boleh beli cash. Lepas dah dapat property tu, dia nak release kan property tu punya value, dia pergi refinance. Tapi bila dia refinance, dia boleh buat bila-bila masa dia nak. Dia tak perlu nak cegah sangat 120 hari tu. Tapi kebanyakan yang saya nampak, dia nak beli rumah lelong, ilmu tak ada, cash pun tak ada, tapi nak beli rumah lelong sebab rumah lelong murah. Kalau kes ni tak boleh diselesaikan dalam jangka masa yang ditetapkan, you punya lawyer boleh minta extension. Tapi extension ni akan dikenakan bunga. Typically 8% per annum dicaskan setiap hari. Like I said, you tak boleh control benda ni semua. Kalau you dah bayar 10% sebagai pemenang lelong tu, tapi nak proceed tak boleh, it is beyond your control, apa you boleh buat? Risiko nombor 4 dan yang paling best lah, beli rumah lelong ni, ataupun yang paling tak best lah, you dah beli rumah lelong tu, dah ada penyewa ataupun pemilik tu masih lagi duduk rumah tu. Yang duduk dekat situ tak nak keluar. So macam mana? By law, you tak boleh matikan dia punya api, air, elektrik, semua tak boleh. You nak hantar gangster pergi rumah dia pun tak boleh. You kena minta baik-baik, you kena cakap dengan pihak berkuasa. Court boleh tolong you, tapi kalau dia dah barricade rumah tu, you nak buat macam mana? Lepas tu, can you imagine, you dah menang lelong ni, you pergi force dia keluar, force dia keluar, okay dia keluar lah. Tapi sebelum dia keluar, dia rosakkan rumah tu. Dia pergi letak simen dekat dalam jamban, dia pecahkan pipe-pipe air semua tu, rumah tu kasih banjir, dia duduk dalam rumah tu, dia boleh lah sabotage. So you sebagai pemenang lelong pun, untuk rumah yang ada orang, you kena ikhtiar lah. Kadang-kadang, diorang akan bagi duit. Can you imagine, itu rumah you. By title, by law, itu adalah rumah you. You datang dengan orang court ke, dengan lawyer ke, yang duduk dalam rumah tu memang tak nak berganjak, degil. So, you bagi dia habuan. You bagilah beberapa ribu ringgit. You dah beli rumah, dah bayar tunggakan. You kena bayar lagi orang untuk keluar daripada rumah you. Lepas tu, ada emotional damage dekat you jugalah. Kadang-kadang yang duduk rumah you tu, contohnya penyewa lah, dia kata dia duk bayar dekat owner duit tiap-tiap bulan. Bulan sampai bulan ni pun dia bayar juga. Walaupun you bagi dia duit pun, dia akan kata macam gini. Dia tak tahu nak pergi mana. Anak dia ada 5 orang. Dia tak bekerja. Suami dia hantar duit dekat dia setiap bulan lah. Itu pun bulan ni dah stop. Macam mana nak halau orang macam ni? You sanggup ke sebagai seorang manusia? Sampaikan ada pelabur yang kata dia tak nak beli rumah lelong yang ada orang duduk kat situ sebab dia tak sanggup nak menghalau. Kadang-kadang bila rumah ni dilelong, orang duduk dalam rumah tu tak tahu pun. Surat merah datang daripada bank, owner akan sembunyikan, tak bagi tahu ke anak isteri. Bila rumah dah kena lelong, owner baru dah datang, barulah nak bagi tahu. Benda semua ada berlaku, bukan tak ada. Okay, I bukan nak discourage you guys from beli rumah lelong. It is a valid transaction dan bank memang perlu dispose of unit-unit macam gini sebab dia nak cover hutang-hutang dia. Ini semua dah tertulis dalam undang-undang negara. Tak ada masalah dan tak salah untuk beli rumah lelong. Saya cuma nak beritahu, investment ni bukanlah semudah itu. Bukan sahaja buy low and then you betulkan sikit, lepas tu you sell high. Kalau benda tu senang sangat, semua orang dah buat. Apa yang selalu orang buat? Apa yang paling senang dalam pembelian hartanah kat Malaysia ni? Under construction lah. Rebate sana sini, SPA, legal fee, semua developer support. Siap dapat perabot, move in condition. Itu yang ramai orang buat. Tapi yang susah ni, orang tak nak buat. Kalau you bijak, you faham semua risiko-risiko yang ada dekat situ dan you sematkan dalam hati you, you tahu macam mana nak selesaikan semua masalah-masalah tu, insyaAllah you boleh dapat banyak keuntungan. Itulah orang cakap. Tak senang nak senang, tak susah nak susah. You nak senang, nak kaya, nak dapat duit banyak daripada jual beli rumah lelong, memanglah you kena
berusaha. If you like my content, share lah dengan kawan-kawan you, ahli keluarga, dalam grup sana, grup sini. Biarlah ramai orang dapat manfaat yang sama macam you dapat. Thank you very much. You guys awesome. Nak buat investment tu, kena belajar. Dan assalamualaikum. Untuk masuk rumah tu dan tengok ada tak paip bocor ke, ada sarang tebuan ke, ada benda hinggap kat dalam rumah tu ke, you masuk je dia baru. Eh, tak nak lah. Ada 8 ekor kat sini. Tapi rumah dia orang tak boleh. Duduk dalam luar lah. You tengok je. You tengok je. Beli tengok daripada luar, ada benda tengok you balik daripada dalam.